Hai guys, Assalamualaikum YouTube. So, untuk video hari ni saya akan cerita lagi pasal Expander MyVac lagi, Mitsubishi Expander MyVac. So, saya akan ceritakan tentang tempat letak barang yang ada dekat Mitsubishi Expander MyVac ni. Okay, jom layan. Okay, Mitsubishi Expander MyVac ni dia dibekalkan dengan banyak sangat tempat letak barang. Storage dia macam dekat sini. Kalau dekat driver side ni, kalau korang tengok dekat pintu driver side, dia ada tiga. Satu tempat letak barang, tempat nak tarik pintu tu kan, agak besar tau, tempat nak tarik pintu dia. So korang boleh letak kunci pagar kan. Untuk kat bawah ni, korang boleh letak satu air, satu botol air kat sini, dan dua botol air kat sini juga. Ini botol air untuk 500ml. Dua-dua ni 500ml mat. Okay, bila korang masuk dalam, korang akan nampak satu storage lagi. Yang ni kat atas ni boleh letak phone. Dan bawah, bawah pun boleh letak phone juga bila korang charge. Kalau korang charge kat sini, korang boleh letak phone kat sini lah. Dan korang juga boleh buka ni, boleh letak duit shilling ataupun korang nak letak smart tag kat sini. Macam tu. Passenger depan ni, dia ada satu tempat letak juga barang. Sebelah yang ni ni boleh letaklah apa-apa pun kan. Dan kat sana pun boleh letak phone, boleh letak wallet ke macam tu, untuk senang akses. Dan juga dia ada ni, glove box dia besar jugalah. Dia melebar sana. Sana pun sama, tiga tempat letak air 500ml. Dan ini pun besar juga. Ini besar. Bila kat tengah pula, dia ada cup holder dua. Ni besar, agak besar lah. Kalau nak letak air tin, boleh lah. Dan sini dia ada satu tutup. Nampak premium lah, sebab boleh tutup kan. So korang buka. Kalau korang buka, dia ada satu tempat, satu tempat nak letak apa-apa barang. Yang ni boleh buka tau. Ini boleh buka dan letak dekat sini. Okay, kalau korang tengok dalam ni, storage dia per dalam baik. Kalau tengok sini, ni daripada jari saya sampailah sini. Dia boleh letak dalam 1 liter air pun boleh letak. Ini pun besar juga ni. Dalam maybe 3 botol air mineral. Okey. Kita tengok belakang pula. Okey, untuk bahagian belakang ini dia panjang macam ni, sebab dia tak, tapi dia tak lebar. Ni dia panjang. Dan ini pun ada tiga juga. So bukan bukan untuk depan je lah, tiga. Okay, kalau untuk belakang ni, untuk passenger ni, Mitsubishi dia pandai tau. Dia buat ini seat pocket. Seat pocket dia buat banyak pocket. So kalau kat sini korang boleh letak iPad ke, apa gadget-gadget korang ke, apa semua tu kan. Dan sini maybe korang boleh letak barang-barang yang kecil. Macam phone boleh letak sini, boleh selit. Kat sini pun boleh letak phone juga. Maybe korang nak charge phone kan, korang letak power bank kat sini, korang letak phone kat sini. So dia bukan satu je, tapi dua-dua. Dua-dua dia ada seat pocket. Untuk sebelah sini pula pun sama juga, cup holder ada tiga. Ini pun sama juga, dia panjang, dia tak melebar sangat. Kalau untuk seat row belakang sekali, ini row belakang sekali kan, tapi saya lipat, dia ada satu cup holder kat sini dan satu tempat letak phone kat sini. Boleh letak phone, boleh letak apa-apalah kan. Dan kat sini pun boleh letak, saya rasa. Sini pun boleh letak phone. Dan ada juga charge, nak tempat charge.
bila korang charge kat sini, so korang boleh lah letak phone kat sini. Untuk sebelah kiri pun dia still ada cup holder dan tempat letak barang-barang. Tapi untuk sebelah sini dia tak ada 12 volt punya part charge phone tu kan. Tapi dia punya space dia banyak lah. Banding sini, sini sikit je kan, satu jengkal macam ni je. Tapi untuk ni dia lebih, dia lebih banyak. Okay, untuk dia punya boot, dia punya bonnet, dia ada satu ruang kat sini. Dan sebelah ni pun ada satu ruang macam dekat sini juga. Tapa dan bonnet dia, dia ada ini. Space banyak tu. Okay, so saya rasa itu saja perkongsian untuk video kali ini. Kalau korang rasa video ni bermanfaat, jangan lupa like, comment, share and subscribe. Thanks for watching.